Money Talks 想看的话打开我们家给什么东西给什么东西给什么东西 Good morning, Sakantinan Sabo ma, uji buka ma Guess time, I guess Criminal pasalok ka pa Guess time, among Guess to ma, dunga inga ni mong chipi ja wata tlaya dukhan darin Nye no, dunga ma unga ma, baby ma kakit ma, tula ma, baby ma tula ma, hini de Sao chika me yang sma Pulih apa tu mungkin ko? Sebab tu dah belum mana. Tahu mana aku tanya. Teng teng, tahu nggak tak siu? Oh, mai aku ketol nak si mana kantin terakhir kini kan di Beijing juga. Idea nak buat nak si mang bang nak komen tu. Mai aku kata kata yang dia pun dia kau miskat pun dia kau miskat pun dia kanat pun. Saya mana si mang nak miskat pun kat kian. Money talks. 想看的话，打开动作。这不不，希望那把一百米就上过来的，让我那把开始准备么？希望你，你啊，你想那把不变，那查的话，你个么那希望你比较过你不 share 可不 ，like 可不 ，comment 可不 ，bro subscribe 可不。阿拉那希望，阿拉今晚的到你个这边个到晚的，我的加上希望个人 channel 呢。Tahu di blog pul tak pernah sesuatu pun ni, jangan tak pernah sesuatu blog kan juga jadi blog pun lah. Jauh tengah nak sih mana, misalkan na ang ni, jelah tu nu mai kian jengi tengi ya, mungkin makan pasi ni yang na, di bawah next blog ni yang nama kat tengen, mana sih mana sekarang di kan nama, biar pernah pun nama misalkan tu sesuatu kat tengen. Daily routine, kami di plus begino. Mesti yang tu ni ada yang dapat naik. Okay. Kami dah belajar ini untuk mandirang, amin sorry, pingang. Mandirang mana yang ada, macam pingang, pingang, pingang ni memory kau ni sini. Mandirang mana tu sekarang ini just kena. Mana? Pingang mana ni follow mandirang mana yang mana? Tu sekarang ini jadu. Go find someone else. Letting you go, I'm loving myself. You've got a problem. Let's go, let's go, let's go. Yeah, honey, look. Tala. Kitchen, I'm gonna make room. I'm gonna make room. Today, kitchen, today, today. Room, kitchen. I'm not thinking. I'm gonna make room. I'm gonna cook dinner. 자 오늘 아빠가 메이크업 만나기야. 엄마가 좀 빼고. 어 잘 갔어 얘네. 어 무카와라 미하니 뭐야. 와우. 슬링아. 와람 슬링아니 뭐. 너 무슨 옷 입는 거라. 어 왜 그래? 좋다하 건비들 가슴아 좋죠 가이스 또 다른 얼굴은 석선이 안한게 지수의 이들자 사과미야 미야기 에이 나만 내고 생활 우쭉 나네
May kilit sukpa na, ha? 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 Aha, may kilit sukpa nga. Ha? Poray ba ama hindi? O hindi mastal? O hindi sir? Hindi mo hindi sir ang de arot kaya na hindi poray na. De, bye bye. Papi takang pabuta nang? Papi takang buta? Nipul kita papi takang ayam de lang. Kita nak tadi yang ayam aku singi mana tak boleh. Eh, cari mana mana tu? Eh, biar cepat masuk mana? Hei, cingkuna. Sepajuk. Tanya masuk ha. Vlog kau yang buat tanya nak. Ini basakan yang kami cara. Cakap mana vlog orang semasa kan ada yang mau tanya.